Kuala Lumpur, Datuk Sri Ismail Sabri berkata, tragedi banjir yang melanda negara baru-baru ini perlu dijadikan iktibar semua pihak. Keperluan mengimbangi antara pembangunan dan kepentingan melindungi alam sekitar sama sekali tidak boleh dipandang remeh. Sekiranya kita mengabaikan keseimbangan ini, padah yang terpaksa ditanggung sangat tinggi seperti mana yang kita lalui baru-baru ini, ataupun mungkin akan lebih teruk lagi. Ia melangkau apa yang boleh diukur dari segi kewangan. Kerajaan tidak mampu untuk menangani perkara ini secara bersendirian. Sokongan padu amat diperlukan daripada semua pihak, selari dengan pendekatan senegara, terutamanya apabila kita merujuk kepada SDG.